What's up guys, selamat kembali ke Wishlist Project. Okay, dalam video hari ini Adrian nak cakap tentang just a normal vlogging lah hari ni. Tapi the main focus Adrian nak tunjuk kepada korang. Korang tengok ah, terapur mat ni. Kalau korang nak bagi dia kotak, bukan senang-senang oh. Hoi, banyak hari yo. Dan juga kalau nak cuci pun sangat senang aje. Korang ingat dia nak kotak, senang? Susah. Ni nak ambil keluar pun senang. Okay, tengok ah. Tengok baik-baik ya. Tengok baik-baik ya. Tengok, okey. Korang tengok ni. Ni habuk semua kan? Ni semua. Nampak kan? Dia terak macam Maggi tau, Maggi. Ha, korang macam ni je. Wek. Okey, habuk dah hilang. Okey. So, korang cuci punya masa. Ini adalah antibakteria. Korang tengok ah. Sini cuci. Apa pun dia pun hilang. Haa, tengok. Macam ni. Sudah siap. Belakang dia tak lekat air banyak sangat. Depan kurang just. Dia tak boleh serap air. Okay. Macam ni. Siap. Tengok. Dah siap. Dah siap. So, bermaksudnya carpet terapur ni, kalau korang punya kaki kan, kotor, ada kena itu tanah liat, ha, jangan risau, boleh pakai juga. Just pijak je and then just cuci. Kalau ada tanah liat, korang naik kereta yang carpet yang bermaggi-maggi tu, habis. Habis, tell you all guys. Itu maggi punya carpet, ha, mau cuci, ha, mau biar kering ha, pun susah. Ini ya, you direct cuci, tak payah ambil kain apa-apa, terus masuk dalam Kautim. Siap. Tengok belakang pun gua sudah pasang. Cantik. Fit-fit. Cantik. Sekejap lah, gua masuk kereta dulu. Ayah. Korang ingat senang-senang lah mau start kereta lama? Susah yo. Dah lah turbo, high cam lagi, aduh. So hari ni the main topic as Adrian nak bagi korang tahulah, terapur punya carpet ni, tengok dia pijak-pijak macam mana pun, korang basuh macam mana pun, dia memang syok. Antibakteria, tak bau busuk. Cuma satu barang je dia punya cons adalah mahal sedikit, tetapi berbaloi lah kalau korang beli carpet yang macam ni. Okay, kalau Maggi korang pijak tanah liat, itu kena itu Maggi, ey, susah mau basuh. Masa dia kering memang sah, dia nampak macam Maggi kari. Ayo. So macam terapur punya carpet ni, dia terkena batu ke, dia terkena apa-apa ke, ataupun habuk ke, korang just buang dia punya habuk, ataupun korang tak syok, korang just cuci dengan air. Kalau korang nak lap, just lap lah. So sekarang ni Adrian nak pergi workshop, pergi tengok Adrian punya Mercedes. Ha, sebab Adrian cabut stiker, cabut kepada standard balik, nampak klasik sedikit. Apa-apa pun, jom kita pergi tengok. Dan jangan lupa guys, sesiapa yang support Wishlist Project, sila try to purchase stiker Wishlist Project. Tampalkan di kereta korang, macam ni, tengok Wishlist Project. Okay, hopefully korang boleh support-support lah. Member-member sekalian, Adrian nak tanya sesiapa yang ada bawa K70, A86, harap boleh ikut ajar sikit sebab tengok bunyi ni.
LSD adjust tak betul ataupun dia punya pinion ataupun bearing rosak ke apa-apa, sesiapa yang pernah kena macam ni, macam mana nak solve problem dia, harap boleh tunjuk ajar lah. Pasal lepas dia punya masa pun macam ada banyak bunyi korok-korok-korok-korok-korok-korok ini macam hei. Pasal lepas gear pun lah, dia punya suara pun macam itu orang pusing itu air tebu tau lah. Dia punya suara, hei yo, korok-korok-korok-korok-korok ini macam. Okay, so kereta ni kan, dia banyak bunyi tau. Pasal tukar LSD, dia bunyi krak-krak-krak-krak dekat belakang tu. Okay, bunyi tu dah hilang. Macam mana hilang? Adrian ajak korang gear oil kena pakai yang betul. Adrian pakai cast gear oil. Kalau tak salah saya, 80-90 5-80-90 LSD gear oil. Dia punya suara yang krak-krak-krak-krak. Masalah mereka panggil clanking, clanking noise. Itu dah hilang, memang dah hilang. Dia tidak ada kek-kek-kek-kek ini macam. Tetapi problem yang tak boleh solve adalah wearing noise ni. Adrian pun tak tahu kenapa. Masa gear 5, gear 4 dia memang kuat. Kemungkinan dalam grup A86, member-member ada bagi tahu lah, macam Johnny Young lah, member-member dekat Sarawak lah, dan grup-grup lah, mereka bagi tahu adalah kemungkinan dia kena adjust dia punya backlash. Sebab LSD kan, kita boleh adjust kan kiri kanan dengan dia punya itu pineapple gear, gear nanas. For men, mereka suka panggil gear nanas lah. Gear nanas actually dia boleh adjust depan belakang juga. Dengan LSD dia boleh adjust kiri kanan. Kalau dekat Sungai Petani ni susah sikit, korang nak suruh for men adjust korang ni memang susah sikit, tak ada orang nak buat. Sebelum ni Adrian pakai original standard one way. Sekarang Adrian dah tukar TRD 2-way LSD. Dia memang ada bunyi macam ni lah, wearing tetapi dia boleh adjust sampai bunyi dia kurang. Tengoklah kalau kurang kenal foreman dekat Norton ke, siapa yang pandai barang macam ni, boleh bagi tahu Adrian boleh bincang dia. Dia tidak boleh rosak. Cuma bunyi ni dia tak syok tau. Terasa syok, terasa steam tau. Dia kuat sangat. Macam track car. Ini daily car mah. Awak syok-syok jalan punya. Tapi dia bunyi macam dog box. Setengah orang dia ingat dog box pula. Ayuh. Okay, sekarang kita sudah sampai ke itu YC Red dengan Venice Body Kit. Dengan kereta, kedai cat kereta mereka sekali dekat sini. Adrian bawa merch, Adrian main sini cabut stiker, lepas tu nak buat cat sikit. Bukan senang-senang nak main kereta lama. Tengok macam bawa merch, tak boleh rosak pun. Sudah sampai tu kereta ni. Jangan main-main tu. Prelude H22A GT. Ada nos di dalam ni. Standard stock. Cantik. Bagi putih tu nampak style sikit. Clean and nice. Oh, ini lah kesayangan aku. Ini ada i8 lagi. Dia ni, yang nak dah? Ada nak jawab, itu lah. Siapa dia nak? Si Y kena jang keringan ni, kau macam boy. Apa pun dia, orang cakap India sama dia, dia cakap Cina sama aku. Hei, inilah satu Malaysia. Dia ni, lu pergi mana? Dia cakap lah. Buka tayar lah kawan. Buka tayar lah. Apa lah lu? Hei! Apa macam bos? Ni bos body kit ni. Tengok ni kereta dia.
Okey. Yang ni kereta ni kan, dulu dia legend tau dekat Auto City. Sekarang dia nak cabut stiker, lepas tu nak buat lain. GT. Hello. Hello. Sip, sip. Dah siap. Dah siap tengok Mercedes. Mercedes mungkin kena around 1 minggu kot. Ha, sekarang heading next destination, Win Motorsport. Tiap-tiap hari sama aje. Lepas tu malam buat video. Aktiviti sama tiap-tiap hari. Thank you.
ingat lah, Toyota kena tekan button ni ya. Tekan sini. Ni rumah saya. Bos, you tengah bikin apa? Ni apa ni? Buang selai tapi adapter. Adapter AN6 ke AN8 ke AN10. Ada bro. Ni 280 horse ni, jangan main-main. So guys, ingat ah, stiker kalau boleh support-support sikit lah. Ha, setengah orang main motor ke main kereta ke, tampal dekat motor korang, tampal dekat kereta korang. Nak windshield depan panjang punya pun ada, nak tepi cermin pun ada, nak dashboard dalam punya kecil pun ada. Ada 3 size, ok. Hopefully korang boleh support lah stiker-stiker, tidak mahal pun. So Adrian nak end topik ni. Ha, kita sambung dekat episod yang lain lagi, ok. Ciao.